Assalamualaikum. Hari ni kita ada spotlight masjid ya. Spotlight masjid ni kita tengok dia dah bocor dah dekat kawasan ni. Nampak? Dah bocor dah sini. Tak tahulah kenapa. Sekarang kita akan waiting balik. Waiting balik. Ni. Jom kita tengok macam mana dia waiting sampai siap lah. Masjid Spotlight. Dia bocor ni, dah nampak lubang daripada belakang ni. Ha ni. Ni kita nampak. Kita akan wedding je lagi. Okey, bersama Land Engineering. Hari ni kita ada rim yang rosak. Rim yang rosak, so makna dekat sini ada kebocoran. Sedikit bocor. So kita akan welding luar dan dalam. Kita bukan tampal, tapi kita terus welding supaya dia lebih melekat. Okay. Di Land Engineering dan automotif boleh ke Pandan Indah di area Ampang untuk repair spare. Ini sebelah dalam. Ini di bahagian dalam. Kita akan welding balik. So boleh datang di Land Engineering untuk kita repair. Okay. So sporing yang ada kerosakan kita akan buat seperti baru. Okay. So yang mana sebelum ni tak jumpa tempat, so kita baiki semula sporing. Boleh datang di Land Engineering untuk repair sporing anda. Okay. Kita akan buat seperti menjadi kilang. So dekat mana kilang dia? Di Land Engineering. Di Land Engineering work di Jalan Kepak Pandan Indah. Nak location boleh PM. Kita akan bagi PM. Kita akan bagi location. Minta maaf silap. Okey, tu mana pula di bahagian dalam. Tadi kita wedding di bahagian luar. So yang ni kita wedding bahagian dalam. Luar dan dalam kita wedding supaya dia lebih kuat, melekat. Okey tadi kita wedding di bahagian luar dan hari ni kita wedding di bahagian dalam supaya dia lebih kuat, lebih tahan dan lebih orang cakap lebih selamat. Supaya dia tidak ada bocor lagi di bahagian dalam dan luar. Okey, yang ni. Terbaik. Okey, yang ni kita dah wedding tadi. Dah wedding, sini ada bekas wedding. Sekarang kita orang dah gosok. Dah gosok, nanti dia nak semin. Okey, kita tengok. Semin macam mana. Kalau ada spot rim nak repair, ada bocor, tak tahu letak dekat mana, boleh datang dekat Land Automotive Engineering Work. Dia boleh check spot rim bocor. Nampak dia dah semin dah. Dah semin, kejap lagi gosok balik, lepas tu spray. Hasil dia memang terbaik dah. Dia semua buat bengkok, wedding. Okey, kita sementara tunggu semin kering. Sebab dia nak tunggu kering dulu. Kita jalan-jalan dulu tengok tempat dia, dia ada buat apa rim. Banyak dia buat. Memang spesialis spot rim lah kat sini. Spot rim masjid ni kita dah siap wedding. Sekarang kita dah tak nampak lah kesan dia mana tempat wedding. Kita dah gosok lah tadi. Kita dah grinder. Dah cantik. Kita dah test air tak bocor.
Kalau ada spot lane nak wedding, ada crack, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Spot lane must be lah. Ada bocor. Kita dah siap dah wedding. Yang belum tekan button subscribe, boleh tekan button subscribe. Support kita, yang banyak support kita, kata saya ucapkan supaya sehat selalu. Sekian, terima kasih.